Sebenarnya gini sahabat Muhammad Adib, itu bukan daripada Imam Baihaqi. Bohong kalau daripada Imam Baihaqi. Yang ada berkata Imam Syafi'i, qala Imam Syafi'i. Yang kedua Iz bin Abdissalam, Al-Iz bin Abdissalam. Imam Syafi'i mengatakan al-bid'atu bid'atan. Bid'ah itu dua, bid'atun hasanatun wa bid'atun dalalah. Bid'ah yang hasanah dan bid'ah dalalah, ataupun bid'ah sayyi'ah dan bid'ah dalalah. Ini terdapat dalam kitabnya. Tetapi kita jangan berhenti di situ. Apabila memahami ucapan Imam Syafi'i ini, yang dikatakan oleh Imam Syafi'i bid'ah dalalah, itu yang berkaitan dengan agama. Kerana definisi bid'ah, sebagaimana dalam kitab-kitab kamus-kamus bahasa Arab, bid'ah diterjemahkan dalam bahasa Arab juga ikhtira'. Ikhtira' artinya ciptaan. Ciptaan ada dua. Satu, ciptaan yang berkaitan dengan dunia, dan satu lagi ciptaan yang berkaitan dengan agama. Yang berkaitan dengan agama tidak ada bid'ah lagi. Kerana dalilnya saya baca tadi, Allah berfirman, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madinah. Allah berfirman, hari ini aku sudah sempurnakan agama kamu, dan aku sudah cukupkan nikmat kamu, dan meridai Islam sebagai agama kamu. Itu pertama. Kedua, Allah Subhanahu wa ta'ala firman, ma farratna fil kitabi min syai'. Kami tidak tertinggal dalam Al-Quran walaupun perkara yang kecil. Tidak tertinggal, apa yang kita perlukan ada. Wa tammat kalimatu rabbik, sudah tamat kalimat Tuhanmu. Yani agama kita sudah tamat, sudah selesai. Dan tafsiran ayat ini diantaranya adalah hadis Muslim yang berbunyi, man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun. Siapa mengerjakan satu amal maka yang bukan daripada kami, maka amalan itu raddun, kata Baghawi bin On. Begitu juga man ahdasa fi amrina hadza ma laisa minhu fahuwa raddun. Ini hadis Bukhari. Siapa yang mereka cipta dalam agama ini yang bukan daripadanya, kerana agama sudah cukup, lengkap, sempurna, tak terlupa, maka yang mereka cipta ini adalah raddun, bid'un. Dan dalam hadis Bukhari juga Abu Hurairah meriwayatkan, allamana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kulla syai'in hatta al-khira'ah. Rasulullah SAW sudah mengajar kami segala-galanya, tidak ditinggal hatta cara buang air besar dan bercebok. Ya. Jadi kata Imam Syafi'i, bid'ah terbagi pada dua. Bid'ah dalam agama sama sekali tidak ada. Sebab kalimah kullu bid'atin kalimatun jami'ah, menunjukkan keseluruhannya. Adapun dikatakan bid'ah hasanah oleh Imam Syafi'i, membukukan Al-Quran, buat masjid, buat kitab nahu. Dalam zaman Rasulullah SAW tak ada kitab nahu. Kata Imam Syafi'i, kena buat kitab nahu, kerana Imam Syafi'i pakar bahasa. Bagaimana kita nak merealisasikan firman Allah ataupun perintah Rasulullah SAW, ta'allamul Qur'ana wa 'allamuhun nas, ataupun ta'allamul arabiyyata wa 'allimuhan nas, innaha lughatul Qur'an wa lughatu ahlil jannah. Kata Rasulullah SAW, pelajari Al-Quran. Dan hadis yang lain, pelajarilah bahasa Arab, kerana bahasa Arab itu lughat Quran, bahasa Quran, dan bahasa ahli syurga. Untuk mempelajari bahasa Arab perlu nahu. Ini dikatakan bid'ah. Al-Iz bin Abdissalam membagikan bid'ah kepada 5: wajib, haram, sunnah, makruh, jaiz. Jadi jangan diambil begitu saja. Bagaimana kalau Al-Iz bin Abdissalam 5, Imam Syafi'i 2, bukan Al-Baihaqi, bukan, salah dia. Kemudian berkenaan dunia, pernah para petani Madinah menggunakan satu sistem cara pertanian supaya kurma baik hasilnya. Antaranya sistem perdebuan, ya. Maksudnya begitulah sistem dalam pertanian. Ditanyakan kepada Rasulullah SAW tentang perkara ini, Rasulullah SAW diam. Bila Rasulullah SAW diam, disangkanya Rasulullah SAW melarangnya. Sampai musim kurma tak jadi, rugi besar. Maka dikatakan kepada Rasulullah SAW tentang perkara yang ditanyakan. Kata Rasulullah SAW, dijawabnya, idza kana min umuri dunyakum fa'alaikum. Hadis Muslim. Apabila urusan dunia kamu uruslah. Idza kana min umuri dinikum fa'alayya. Tetapi bila agama, tanya kepada Rasulullah SAW. Rasulullah sudah wafat, tanya kepada Al-Quran, tanya kepada hadis, dan tanya kepada pakar yang memahami Al-Quran dan hadis. Sebab Quran mengatakan, fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Tanyalah kepada pakarnya jika kamu tidak tahu. Jadi katakan bid'ah. Ya, kalau bid'ah ini dibolehkan tentang ciptaan dunia. Ni bid'ah ni. Kipas. Dulu ada kipas. Aircon ni bid'ah. Besok tak tahu pakai apa lebih sejuk. Zaman Rasulullah SAW tidak ada. Ini bid'ah, namanya ikhtira'.
Tapi ini kan urusan dunia. Dan kata Allah Subhanahu wa taala, inni ja'ilun fil ardi khalifah, akan jadikan di permukaan bumi ini khalifah. Apa arti khalifah? Pengurus. Bukan khalifah Allah, pengurus dunia, khalifatul dunia ataupun khalifatul ard. Lihat Quran mengatakan, wa ja'ala lakum ma fil ardi jami'an. Aku jadikan apa saja. Ma fil ardi, ma ni harful istifham li ghairil aql. Apa saja yang di permukaan bumi aku jadikan untuk kamu. Jadi bagaimana kamu nak memakmurkan permukaan bumi ini buat bid'ah? Bid'ah apa namanya? Bid'ah dunia. Sebab arti bid'ah ciptaan. Kamera ni bid'ah. Itu sebab ada orang jahil mengatakan, kalau begitu Ustaz Rasul jangan naik proton. Itu bid'ah. Iya, itu bid'ah. Tapi bid'ah dunia. Botol ni zaman Rasulullah SAW tak ada saya. Sehingga kulit kambing tu mati. Kata Rasulullah SAW, ambil. Kata sahabat, ini kan bangkai. Tidak, kulitnya bukan bangkai. Untuk isi air. Setelah dia apa? Kata orang kita dibersihkan kan? Dibuang semua lemak-lemaknya. Jadi di sini bid'ah terbagi kepada dua, kata Imam Syafi'i. Bid'atun hasanatun wa bid'atun dalalah. Bid'ah hasanah dimasukkan oleh Imam Syafi'i adalah urusan keduniaan. Percayalah antum. Tetapi dalam agama Imam Syafi'i pantang. Imam Syafi'i adalah ansarul sunnah, ansarul hadis. Dia pantang dengan bid'ah hasanah dalam agama. Sebab agama, hujahnya Imam Syafi'i yang saya bawa tadi. Pertama ayat Quran, kedua hadis. Tidak ada tertinggal dalam Al-Quran. Kalau antum buat bid'ah seolah-olah ada tertinggal. Okey, tanya apa yang tak ada dalam Al-Quran. Kalau tentang agama, tanya. Tetapi kalau nak buat apa saja urusan dunia dalam Al-Quran, tidak ada. InsyaAllah Muhammad Adi boleh faham? Okey, bid'ah terbagi pada dua. Satu urusan dunia dan satu urusan agama. Urusan dunia suruh buat bid'ah tak? Ya, kalau kita tak buat bid'ah, macam mana kita nak mengimarahkan dunia ni? Tuan-tuan, bid'ah dunia ni sudah diambil oleh orang kafir. Sebab kita sibuk dengan bid'ah hasanah, bid'ah dalalah. Bid'ah hasanah sudah diambil orang kafir. Apa bid'ah hasanah? Mencipta apa yang diperlukan oleh manusia di permukaan bumi ini. Baca habis buku Imam Syafi'i. Adapun bid'ah hasanah, apa itu bid'ah hasanah? Kalau antum mengatakan dalam agama ini ada bid'ah hasanah, kata Imam Syatibi dalam kitabnya I'tisam, pasti tidak ada lagi bid'ah dalalah. Kata Imam Syatibi dalam kitabnya Al-I'tisam, kalau antum mengatakan ada bid'ah hasanah, pasti tidak ada lagi bid'ah dalalah. Apa tidak? Buat ni bid'ah hasanah, ni bid'ah hasanah, mana satu bid'ah dalalah? Tunjukkan bid'ah dalalah. Syekh, tunjukkan bid'ah dalalah. Semua tak ada. Betul tak? Sampai tuan-tuan, kadang-kadang kita kesian dengan ummah, tetapi bila diberitahu marah dia. Saya nak minum air, apa saya baca? Hadis yang paling sahih, yang sahih tidak dipertikaikan bismillah. Sehingga ulama salaf mengatakan bismillahirrahmanirrahim, mana dalilnya? Sampai macam itu ulama salaf mengajar kita pegang 100%. Ada seorang sahabat, dia bersin, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Apa kata Ibn Abbas? Celaka kau. Seorang sahabat bersin. Tak bersin? Bila bersin kan ucapkan alhamdulillah. Sahabat ini alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Apa kata Ibn Abbas? Celaka kau. Aku pun bersin, hanya aku katakan alhamdulillah. Kalau anta nak sambut, yarhamkallah. Sampai macam itu Ibn Abbas mengatakan celaka kau. Tapi sekarang kalau kita nak katakan celaka berapa banyak? Tapi jangan pakai istilah ni. Kita doakan dia dapat sunnah. Macam mana Ustaz? Okey, ana nak katakan kepada antum sekarang, atau nak bertanya, mana satu bid'ah dalalah? Muhammad Adib, mana satu bid'ah dalalah? Contohkan. Ia masalah agama. Berjanji? Itu bagi yang tak faham. Bagi orang tak faham, apa dikatakan? Paling best berjanji saya. Dulu mak saya cerita, bapak saya bercerita, disuruh saya baca berjanji bagus-bagus. Sebab zaman mereka, kalau nak memilih menantu, kan biasa ada majlis-majlis berjanji, cukur jambul berjanji, nak pergi bekam berjanji. Siapa yang paling baik bacaannya, itu direbut jadi menantu. Itu dulu. Tapi sekarang jangan macam tu. Yang paling baik bacaannya yang paling teruk tu. Terbalik sekarang. Dulu pahaman kita kan lain. Jadi berjaga-jaga ya. Okey Muhammad Adi, barakallahu fiik. Anda faham dah sekarang. Jadi dalam agama ada bid'ah tak? Tidak ada. Tapi dalam urusan dunia, proton bid'ah tak? Ini bid'ah tak? Mikrofon bid'ah tak? Bid'ah hasanah? Ya, barakallahu fiik. Faham anda? Ya, teruskan. Apa yang anda nak tanya?